Assalamualaikum, saya Farah Aziz. Welcome to my channel. Hari ni Farah nak mukbang daging-daging dari MR.KIWI. Daging-daging yang ada yang Farah order ni lamb rib, ni brisket, ni beef rib, dengan tu harimau menangis. Harimau menangis. Dia ada macam-macam lagi. Kambing perap, dia ada ayam perap. Korang boleh tengok dekat MR.KIWI apa yang dia jual. And Farah tengok review dia memang banyak yang positif. Semuanya kata sedap sangat, sangat puas hati beli. So sekarang turn Farah pula cuba betul ke sedap daging daripada MR.KIWI ni. Oh, dia ada bagi sos juga. Sos ni untuk daging brisket, satu lagi sos untuk daging harimau menangis. So, jom kita makan. Kita makan daging brisket dulu. Bahagian brisket ni kalau ikutkan, dia bahagian yang keras. Tapi disebabkan cara masak dia slow cook, so dia jadi lembut. Korang tengok lembut dia macam mana. Dia mudah bercerai tau. Dia tak liat, lembut. Memang sedap. Dia kan dah perap kan. Dia punya perapan tu memang terasa dia memang sedap. Lepas tu rasa arang tu, rasa bakar tu, sedapnya. Cecah dengan sos dia pula. Kita cuba beef rib pula. Tengok rib dia. Macam mana nak makan ni? Mulut saya kecil je. Ui, pegang pun dah lembut lah. Bismillahirrahmanirrahim. Oh my god! Wow! Tumpah padu. Padu gila. Aku tak tipu. Memang sedap gila tu. Lembutnya. Tak, dia bercerai dengan tulang dia. Senang betul lah. Lembut. Serius memang lembut. Sangat-sangat lembut. Sangat-sangat dia punya daging ni. Next kita makan lamb rib pula. Wow. Tak weh. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap. Memang sedap. Lembut. Okey, sekarang kita cuba daging harimau menangis pula. Padu tak padu? Sos dia.
Sedap. Pedas. Pedas tapi sedap. $346 later. Kita kembali balik. Tadi break sekejap, pergi panaskan balik sebab semuanya dah sejuk-sejuk, tak sedap nak makan. Ini kena makan panas-panas. Kita sambung makan. Makan ni dulu. Sedapnya. Right, kenyang. Kita buang dulu lemak dia. Yang hangus-hangus ni semua lemak dia. Memang sedap sangat lah. Dia punya rib ni. Kau tengok lemak dia. Lemak dia. Agak aku nak makan ni. Aku bulat je lebih. Tapi hakikatnya bukan aku makan banyak pun. What? Bro, what are you talking about, man? Yang ni memang terlalu banyak lemak. So aku nak kena cubit luar, cari dengan luar. Tengok lemak dia seram weh. Seram sis. Hasil dia banyak ni je. Tengok besar dia mana. Bapuk. Lemak saja besar berlipat ganda. Lemak dia. Wih, seram. Tak larat dah korang. Banyak sangat lagi makan. Lemak banyak je. Lemak. Aku rasa sampai sini sajalah aku makan. Balance ni aku bagi dekat husband aku lah. Dia tak makan lagi. Inilah dia daging perap dari MR.KIWI. Dekat sini korang boleh nampak ada lamb rib, beef rib. Yang ni beef brisket dengan ni daging harimau menangis. Dia bukan setakat ada 4 ni saja, dia ada macam-macam lagi. So kalau korang nak tahu lebih lanjut, korang boleh check out dekat diorang punya media sosial, atau korang boleh klik sahaja link dekat description. Itu sahaja untuk video kali ini. Korang jangan lupa tekan butang like, subscribe and share. And kalau korang suka dengan video ni, jangan lupa komen. Bye. Thank you for watching.